Walau bagaimanapun kita belajar agama, kalau kita tak amal pun tak ada gunalah kita ajar. Orang akan pandang, oh budak agama mesti banyak ni ilmu agama ni, mesti dia buat ni ni ha. Sebab kita betul Hawa cakap tadi, kita tak boleh nak judge orang. Kita tengok dia macam tu, kita judge dia, tak boleh. Sebab kita tak tahu macam mana dia struggle, macam Hawa cakap tadi, dia struggle macam mana dia nak pakai tudung, macam mana dia nak usaha istiqomah apa tu. So maksudnya sini, kita tak ada guna kalau kita belajar agama tapi kita tak amalkan.